Terdahulu berlaku kecohan dan perang mulut selama 15 minit antara ahli Dewan Undangan Negeri ADUN ketika sidang mesyuarat berlangsung. Ini berikutan langkah speaker yang menolak rundingan usul pembangkang bagi penubuhan sebuah jawatan kuasa memantau siasatan berhubung kes rasuah dan penyewangan hartanah di negeri itu. Speaker Tan Sri Muhammad Aziz berkata penolakan itu dibuat kerana akan mengganggu Suruhanjaya Penjagaan Ruasa Malaysia SPRM. Kekecohan ditimbulkan ADUN DAP Pekan Nenas Yeo Tiong Siong yang tidak puas hati dan terus mendesak cadangannya itu diterima. Tindakannya itu memaksa Tan Sri Muhammad mengeluarkan arahan keluar dewan terhadap Yeo kerana mengganggu perjalanan sesi mesyuarat.